Kesatuan tanpa dimensi, misteri harta karun Al-Quran, edisi epik. Penafian, sumpah pengembara untuk harta karun ilahi. Pengenalan, di bawah langit penuh bintang, kami mengangkat sumpah suci untuk memuliakan Al-Quran, menyelami rahasia nombor seperti 19 dan 114, dan mencari harta karun Tauhid. Buku ini adalah kisah epik pengembaraan, penuh teka-teki dan cabaran, untuk mendedahkan keajaiban Al-Quran tanpa mengubah firman-Nya. Klimaks, Al-Quran adalah peti harta karun abadi, dengan 19 dalam surah 74, ayat 30, dan 114 bab sebagai kunci misteri ilahi. Sumpah kami adalah menjaga kesucian pencarian ini, seperti penjaga kota kuno yang melindungi rahasia Tauhid. Perkembangan, teka-teki. Awal, Bismillahirrahmanirrahim mempunyai 19 huruf, dan 114 dibahagi 19 sama dengan 6, tanda keseimbangan ilahi. Senario, seorang skeptik, Malik, muncul di pintu kota mencabar. Adakah nombor ini sekadar kebetulan? Kami menjawab, ia adalah teka-teki ilahi, direka oleh pencipta langit dan bumi. Cerita sampingan. Legenda kota Al-Quran menceritakan seorang pengembara purba yang tersesat kerana terpesona oleh nombor, mengingatkan kami untuk fokus pada Allah. Pembetulan ralat. Petunjuk lama 6.889 menjadi 4. 6 tambah 8 tambah 8 tambah 9 sama dengan 31, 3 tambah 1 sama dengan 4, dan 2197 menjadi 19. 2 tambah 1 tambah 9 tambah 7 sama dengan 19. Refleksi, nombor adalah papan tanda, bukan harta itu sendiri. Kami merujuk tafsir Ibn Kathir dan Al-Tabari untuk memastikan ketepatan. Puncak, doa kami bergema. Ya Allah, bimbing kami ke harta karun Tauhid, lindungi kami dari kesilapan. Amin. Tasbih kami. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Puji bagi Allah yang menyembunyikan rahasia dalam firman-Nya, menjemput hamba-Nya ke jalan lurus. Anti-klimaks, kami mengakui bahaya. Terpesona oleh nombor tanpa iman adalah seperti pengembara yang kehilangan arah di padang pasir. Harta karun sebenar adalah kedekatan dengan Allah, bukan sekadar angka. Penutup, sumpah ini adalah kunci untuk membuka pintu kota Al-Quran. Dengan hati penuh tawaduk, kami menjemput pembaca untuk menyertai pengembaraan epik ini, penuh misteri, aksi, dan keajaiban ilahi. Prolog, panggilan ke kota rahasia. Pengenalan, di sebuah kampung kecil, Amir, seorang pemuda penuh rasa ingin tahu, menemui peta kuno di loteng rumah neneknya. Peta itu, lusuh dan berdebu, bertulis nomor 19 dan 114, menjanjikan harta karun terhebat di kota Al-Quran. Hadzabal Friedmaner Ewe tersembunyi dan rahasia I. Klimaks, Amir berdiri di pintu kota memegang peta yang bertulis 114 bab, kunci kesatuan tanpa dimensi. Nomor 19 terukir pada pintu besi raksasa. Tiba-tiba pintu berderit terbuka, mendedahkan lorong bercahaya dengan ukiran Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah panggilan ilahi, serunya. Jantungnya berdegup kencang. Perkembangan, teka-teki pertama. Peta menunjukkan Bismillah mempunyai 19 huruf, dan 114 dibahagi 19 sama dengan 6. Amir mengira dengan jari, kagum dengan simetri. Senario, Aisyah, seorang penutur kod muda, muncul dari bayang-bayang, berkata, nombor ini adalah kod rahasia menuju harta karun rohani. Kita perlu bekerja sama. Mereka membaca surah 74, ayat 30 tentang 19 malaikat. Cerita sampingan, Nenek Amir pernah bercerita tentang kota Al-Quran, di mana pengembara menemui cahaya Tauhid melalui nombor. Kisah itu kini hidup di depan matanya. Cabaran awal, seorang penjaga pintu, berjubah hitam, menguji Amir. Apa makna 19? Amir menjawab, tanda keesaan Allah. Pintu terbuka lebih luas, tetapi penjaga menghilang, meninggalkan amaran. Refleksi, Amir merasa dipilih tetapi ragu, adakah dia layak untuk pencarian ini? Puncak, bayang-bayang penjaga muncul kembali, berbisik, 19 adalah kunci pertama. Ikuti Tauhid atau tersesat dalam labirin. Amir merasa seperti pahlawan dalam kitab suci, bersedia menghadapi gua, menara, dan rahasia yang menanti. Anti-klimaks, bayang-bayang menghilang, meninggalkan pesan, nombor bukan harta, cari Allah. Amir menggigil di udara malam, menyadari bahaya rohani dan fisikal dalam pencarian ini. Penutup, dengan Al-Quran di tangan dan Aisyah di sisinya, Amir melangkah ke lorong bercahaya, berdoa, Ya Allah, bimbing kami ke harta karun-Mu. Kota Al-Quran menanti, penuh teka-teki dan pengembaraan epik. Pendahuluan, peta ke harta karun numerikal. Pengenalan, Amir dan Aisyah berdiri di dataran kota Al-Quran, dikelilingi oleh 114 tiang mega, setiap satu diukir dengan ayat suci.
Buku ini adalah peta pengembaraan mereka, mendedahkan nombor sebagai teka-teki menuju harta karun tauhid, dengan gua, menara dan pulau sebagai cabaran. Klimaks, di tengah dataran, air pancut raksasa memancarkan 19 jet air, membentuk lengkungan pelangi. Papan tanda berkilau. Surah 19, 38, 57, 114. Amir menjerit, ini petunjuk besar, ketika air pancut tiba-tiba menyemburkan kod batu. Petunjuk 123. Perkembangan, teka-teki. Petunjuk 123 menunjukkan surah 19, 98 ayat, 38, 88 ayat, dan 57, 29 ayat, menjumlahkan 114 menjadi 6, 1 tambah 1 tambah 4. Surah 3, 2 ayat, menambah misteri, 2 tambah 99 Asmaul Husna sama dengan 101, 1 tambah 1 sama dengan 2. Senario, Dr. Zaki, seorang skeptik saintis, muncul dengan peralatan analisis mencabar, nombor ini rawa. Amir dan Aisyah memecahkan kod air pancut. 6 adalah keseimbangan ilahi, direka oleh Allah. Zaki terdiam, tetapi menginti dari jauh. Cerita sampingan. Hikmah Rakan Amir menghantar surat dengan tafsir Al-Tabari tentang surah 19, mendedahkan petunjuk tentang mukatta'at kaf haya ain sad. Amir teringat malam bersama Hikmah, membaca Al-Quran di bawah bintang. Cabaran, air pancut tiba-tiba mengeluarkan uap panas, memaksa Amir dan Aisyah melompat ke platform batu. Mereka menemui ukiran 114, membuka pintu rahasia ke pasar nombor. Pembetulan ralat, petunjuk lama 6.889 menjadi 4, dan 2.197 menjadi 19, kedua-duanya menuju tauhid. Refleksi, Amir merasa harta karun semakin dekat, tetapi Aisyah mengingatkan, kita perlu rendah hati, Al-Quran lebih besar daripada teka-teki kita. Puncak, seorang penjaga peta, berjubah putih, muncul dari air pancut berkata, nombor adalah kunci menuju harta karun tauhid, susuri pasar, gua dan menara. Amir dan Aisyah bersedia, merasa seperti pahlawan dalam kisah epik. Anti-klimaks, penjaga menghilang dalam uap, meninggalkan amaran, harta karun bukan emas, tetapi iman. Jangan tersesat. Amir merenung Al-Quran di tangannya, tahu pencarian ini adalah ujian rohani. Penutup, dengan peta berkilau dan semangat membara, Amir dan Aisyah berlari ke pintu rahasia, berdoa, Ya Allah, bimbing kami ke rahasiamu. Pembaca dijemput menyertai pengembaraan penuh aksi ini, dari dataran hingga ke pulau kosmik. Sinopsis. Pencarian harta karun abadi. Pengenalan, di tepi dataran papan iklan raksasa berkilau, misteri harta karun Al-Quran, ikuti 19 ketauhid. Buku ini adalah kisah epik Amir dan Aisyah, mencari harta karun rohani melalui teka-teki numerikal, dari pasar nombor hingga pameran global. Klimaks, 19, 114, dan mukatta'at seperti kaf haya ain sad, adalah kunci peta. Petunjuk 123 menghubungkan surah 19, 38 dan 57, menunjukkan jalan ke harta karun. Tiba-tiba, papan iklan memancarkan laser mendedahkan kod rahasia. Perkembangan, teka-teki, Surah 72, 28 ayat menjadi 10, lalu 19. Surah 36, 83 ayat menambah lapisan misteri. 8 tambah 3 sama dengan 11, 1 tambah 1 sama dengan 2. Senario, seorang pelancong Fatima bertanya, adakah harta ini material? Amir menjawab, ia adalah cahaya tauhid, lebih berharga daripada permata. Fatima menyertai mereka, membawa pengetahuan tentang tafsir Al-Razi. Cerita sampingan. Ibu Amir pernah mengajarnya surah 1, menanam benih cinta Al-Quran. Kisah itu kini memandu pencariannya. Cabaran, laser papan iklan membentuk labirin cahaya, memaksa Amir, Aisyah dan Fatima memecahkan kod 114 untuk melarikan diri. Pembetulan, 6.889 menjadi 4, 2.197 menjadi 19. Refleksi, Amir merasa dunia menonton, tetapi Fatima mengingatkan, harta ini untuk semua, tetapi hanya hati yang ikhlas akan menemuinya. Puncak, papan iklan memaparkan pesan, sertai Amir dalam pencarian harta karun abadi. Dunia terpikat, dari cendekiawan hingga kanak-kanak bersedia menyusuri kota Al-Quran. Anti-klimaks, nota kecil berkedip, harta sebenar adalah Allah, nombor hanya papan tanda. Amir memegang Al-Quran, tahu pencarian ini lebih besar daripada teka-teki. Penutup, buku ini adalah jemputan epik untuk semua, pencari, saintis, penyair, untuk mencari harta karun tauhid melalui gua, menara, dan lautan rahasia Al-Quran. Bab Zoo, gerbang ke kota misteri. Pengenalan, Amir, Aisyah dan Fatima melangkah ke dataran kota Al-Quran, dikelilingi oleh 114 tiang berkilau,
Setiap satu diukir dengan ayat suci. Angin membawa bisikan surah 74, ayat 30, tentang 19 malaikat. Udara penuh ketegangan, seolah kota hidup dan memerhatikan. Klimaks. Di tengah dataran monumen raksasa bertulis 19 kunci harta karun. Tiba-tiba tanah bergegar dan pintu besi terbuka, mendedahkan terowong bawah tanah dengan ukiran bismillah. Penjaga berjubah muncul, berkata 114 dibagi 19 sama dengan 6. Terowong bergema dengan bunyi air deras, banjir datang. Perkembangan. Teka-teki. Bismillah mempunyai 19 huruf. Surah 1, 7 ayat menambah lapisan. 7 tambah 19 sama dengan 26, 2 tambah 6 sama dengan 8. Amir mengira dengan cepat mencari kod pintu. Senario, kanak-kanak Ali yang tersesat di dataran bertanya, "Apa harta ini?" Amir menjawab, "Rahasia Tauhid tersembunyi dalam Al-Quran." Ali menyertai mereka, membawa obor kecil. Cerita sampingan, Amir teringat malam membaca surah 74 bersama neneknya yang berkata, 19 adalah panggilan ilahi. Kisah itu memandu langkahnya. Cabaran, air banjir membanjiri terowong, memaksa Amir, Aisyah, Fatimah dan Ali berlari sambil memecahkan kod 6 kunci 114 menjadi 6. Mereka menemui ukiran surah 3, 200 ayat, menambah teka-teki. Pembetulan, 6.889 menjadi 4, simbol keseimbangan. Refleksi, Aisyah berkata, "Kita perlu percaya pada Al-Quran, atau kita akan tenggelam." Amir mengangguk, merasa ujian ini adalah panggilan iman. Puncak, penjaga menyerahkan peta kota, pasar nombor, gua Muqatta'at, menara tafsir, makmal kosmik dan pulau rahasia. "Ikuti tauhid," katanya. Pintu terowong terbuka, dan mereka melarikan diri dari banjir mendarat di pasar nombor. Anti klimaks, penjaga menghilang, meninggalkan amaran. Harta bukan nombor, tetapi Allah. Amir memegang Al-Quran, tahu setiap langkah adalah ujian. Penutup, dengan obor Ali menerangi jalan, Amir, Aisyah, dan Fatimah berlari ke pasar, berdoa, "Ya Allah, bimbing kami ke harta-Mu." Pengembaraan epik bermula, penuh teka-teki dan bahaya. Bab 1, Pasar Nombor, teka-teki 19, pengenalan. Pasar nombor kota Al-Quran adalah lautan gerai berkilau, dengan nombor 19 dan 114 terukir pada setiap sudut. Bau kurma dan rempah bercampur dengan bisikan ayat-ayat suci. Amir, Aisyah, Fatimah, dan Ali melangkah masuk. Tetapi udara penuh ketegangan, pasar ini penuh perangkap. Klimaks, penjual tua, dengan mata berkilau, menunjukkan manuskrip Bismillah. 19 huruf, katanya. 1 tambah 9 sama dengan 10, lalu 19. Petunjuk 1, 2, 3 muncul pada dinding gerai. Surah 19, 38, 57 menjumlahkan 114. Tiba-tiba, lantai gerai terbuka, dan Amir jatuh ke bilik bawah tanah penuh teka-teki batu. Perkembangan, tek-teki, surah 72, 28 ayat menjadi 10, 2 tambah 8. Lalu 19, 1 tambah 9. 114 menjadi 6, surah 36, 83 ayat, menambah lapisan, 8 tambah 3 sama dengan 11, 1 tambah 1 sama dengan 2. Senario, pedagang muda Hasan mencabar, adakah ini sihir? Amir, bergelut dengan teka-teki batu, menjawab, mukjizat ilahi. Aisyah memecahkan kod batu, 6 kunci, 1 kali 2 kali 3 sama dengan 6. Cerita sampingan, Hasan, seorang penyair, mengarang puisi tentang 19, menceritakan bagaimana ia mengubah hidupnya dari skeptik menjadi pencari. Puisi itu mendedahkan petunjuk ke gua Muqatta'at. Cabaran, bilik bawah tanah mula dipenuhi pasir, memaksa Amir, Aisyah, Fatimah, dan Ali menyusun batu-batu nombor 19, 114 untuk membuka pintu keluar. Mereka menemui ukiran surah 3, menambah teka-teki. Pembetulan, 6.889 menjadi 4, 2.197 menjadi 19. Refleksi, Fatimah berkata, pasar ini menguji kesabaran kita. Tauhid memerlukan hati yang kuat. Ali, dengan obornya, menerangi ukiran baru memberi harapan. Puncak, penjual tua menyerahkan batu bertulis 19. Kunci pertama menuju harta karun, katanya. Pintu bilik terbuka dan mereka melarikan diri dari pasir, berlari ke gua Muqatta'at dengan napas tercungap-cungap. Anti klimaks, penjual berbisik, jangan sembah nombor, cari Allah. Amir memegang batu, tahu pasar adalah ujian iman dan akal. Penutup, dengan peta di tangan dan semangat baru, Amir, Aisyah, Fatimah, dan Ali berlari ke gua, berdoa, Ya Allah, bimbing kami melalui teka-tekimu.
Pasar bergema dengan bisikan rahasia, seolah menyaksikan langkah mereka. Bab 2 Gua Muqatta'at, Rahasia Huruf Misteri. Pengenalan, Gua Muqatta'at adalah labirin bawah tanah. Dindingnya diukir dengan huruf seperti Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad, dan Alif, Lam, Mim. Cahaya obor Ali berkelip, mendedahkan teka-teki batu raksasa. Amir, Aisyah, Fatima, dan Ali melangkah masuk. Tetapi udara penuh bau sulfur, gua ini penuh bahaya. Klimaks. Di pintu gua tanda besar bertulis, Surah 19, 38, 57, 114. Pemandu misterius berjubah hijau muncul berkata, 19 tambah 38 tambah 57 sama dengan 114, menjadi 6. Tiba-tiba, batu besar bergoyang, hampir meremukkan mereka. Amir menolak Ali ke tepi, menyelamatkan nyawanya. Perkembangan, teka-teki. Surah 3, 200 ayat menunjukkan simetri, 2 tambah 99. Asmaul Husna sama dengan 101, 1 tambah 1 sama dengan 2. Surah 2 Alif Lam Mim, 286 ayat, menambah lapisan, 2 tambah 8 tambah 6 sama dengan 16, 1 tambah 6 sama dengan 7. Senario, Khalid, seorang pelancong skeptik, muncul dari bayang-bayang, mencabar, Muqatta'at hanya huruf rawa. Amir memecahkan teka-teki batu. Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad adalah rahasia ilahi. Aisyah menyusun huruf, membuka pintu rahasia. Cerita sampingan, pemandu menceritakan legenda pengembara purba yang tersesat di gua ini kerana mengabaikan Muqatta'at, mengingatkan mereka untuk menghormati Al-Quran. Cabaran, gua mula dipenuhi asap beracun, memaksa mereka berlari melalui terowong sempit sambil memecahkan teka-teki Muqatta'at. Mereka menemui ukiran surah 72, menambah misteri. Pembetulan, 6.889 menjadi 4. Refleksi, Ali dengan obornya berkata, gua ini seperti hati, penuh rahasia, tetapi perlu cahaya iman. Amir mengangguk, merasa ujian ini memperkuat ikatan mereka. Puncak, pemandu menunjukkan Muqatta'at berkilau di dinding. Rahasia ilahi menuju harta karun, katanya. Amir memutar batu, membuka pintu ke menara tafsir, sementara asap memudar. Antiklimaks, pemandu menghilang, meninggalkan pesan, Muqatta'at adalah misteri, kita hanya melihat secebis kebenaran. Amir merasa kecil di dalam gua, tahu Al-Quran lebih luas daripada imajinasinya. Penutup, dengan peta dan batu 19, Amir, Aisyah, Fatima dan Ali berlari ke menara. Berdoa, Ya Allah, bimbing kami melalui rahsiamu. Gua bergema dengan bisikan huruf suci seolah menyokong langkah mereka. Bab 3, Menara Tafsir, kunci tafsir klasik, pengenalan. Menara tafsir menjulang tinggi dengan rak-rak penuh kitab Ibn Kathir, Al-Tabari dan Al-Razi. Angin ribut menderu melalui tingkap, menggoncang menara. Amir, Aisyah, Fatima dan Ali mendaki tangga spiral, tetapi setiap langkah terasa seperti ujian iman. Klimaks, pustakawan tua dengan janggut putih membuka tafsir surah 1, menunjukkan 7 ayat Al-Fatihah. 99 Asmaul Husna menjadi 9 katanya. Tiba-tiba tangga runtuh dan Amir berpaut pada tali, sementara Aisyah menangkap Ali yang hampir jatuh. Perkembangan, teka-teki. Tafsir Ibn Kathir tentang surah 19, 98 ayat dan surah 72, 28 ayat. Surah 36, 83 ayat menambah lapisan. 8 tambah 3 sama dengan 11, 1 tambah 1 sama dengan 2. Senario, pelajar Sarah yang tersesat di menara bertanya, adakah nombor mengubah tafsir? Amir memecahkan kod tali. Nombor menyokong tauhid seperti tafsir. Aisyah membaca tafsir Al-Tabari, mendedahkan petunjuk Joker, cerita sampingan. Pustakawan menceritakan bagaimana tafsir Al-Tabari mengubah hidupnya dari peniaga tamak menjadi pencari kebenaran, menginspirasikan Amir untuk mendalami Al-Quran. Cabaran, ribut semakin kuat, dan kilat menyambar menara, memaksa mereka memecahkan teka-teki tafsir, 7 ayat, 9 Asmaul Husna, untuk membuka pintu rahasia. Mereka menemui ukiran surah 3, menambah misteri. Pembetulan, 6.889 menjadi 4. Refleksi, Fatima berkata, menara ini menguji hati kita. Tauhid adalah pelindung kita. Ali menerangi jalan dengan obornya, memberi harapan. Puncak, pustakawan menyerahkan salinan tafsir Ibn Kathir. Tauhid adalah harta karun, katanya. Amir melompat ke platform, menarik rakan-rakannya ke pintu rahasia, selamat dari runtuhan. Antiklimaks, pustakawan menghilang dalam bayang-bayang berkata, Allah sahaja tahu makna penuh Al-Quran. Amir termenung di puncak menara, tahu ilmu manusia terbatas. Penutup, dengan tafsir di tangan, Amir, Aisyah, Fatima dan Ali berlari ke pintu berdoa, Ya Allah, terangi jalanku. Makmal kosmik menanti, penuh rahasia dan bahaya. Bab 4, Makmal kosmik rahasia langit.
Pengenalan, makmal kosmik adalah kubah kaca raksasa, dengan teleskop menghadap langit berbintang, dan skrin memaparkan ayat penciptaan. Bintang berkelip seperti muka taat di siling. Amir, Aisyah, Fatima dan Ali melangkah masuk, tetapi lantai bergetar. Makmal ini hidup. Klimaks, ahli astronomi dengan jubah bertabur bintang, menunjukkan surah 41 ayat 12 tentang 7 langit. 114 menjadi 6, katanya. Tiba-tiba lantai berputar, melemparkan Amir ke dinding teka-teki berkilau dengan nomor 19. Perkembangan, teka-teki, surah 21 ayat 104, menyebut alam dilipat. 1 tambah 99 sama dengan 100, 1 tambah 9 sama dengan 19. Surah 36 menambah lapisan. 8 tambah 3 sama dengan 11, 1 tambah 1 sama dengan 2. Senario. Pelancong Omar, seorang ahli fizik, bertanya, adakah nomor ini kosmik? Amir memecahkan teka-teki dinding. Ia mencerminkan ciptaan Allah. Aisyah membaca tafsir Al-Razi, mendedahkan petunjuk. Cerita sampingan, ahli astronomi berkongsi kisah bagaimana surah 19 membawanya dari ateisme ke iman, menginspirasikan Amir untuk terus mencari. Cabaran, teleskop tiba-tiba memancarkan laser, mencipta labirin cahaya. Mereka memecahkan teka-teki kosmik, 7 langit 19 bintang untuk melarikan diri. Mereka menemui ukiran surah 72 menambah misteri. Pembetulan, 909 menjadi 9, 6.889 menjadi 4. Refleksi, Ali berkata, langit ini seperti Al-Quran, luas dan penuh rahasia. Fatima mengangguk, merasa dekat dengan Allah. Puncak, bintang berkelip 19 kali membuka pintu ke pulau kosmik. Alam adalah tanda tauhid, kata ahli astronomi. Amir, Aisyah, Fatima dan Ali berlari ke pintu, menghindari laser. Anti-klimaks. Ahli astronomi menghilang berkata, Al-Quran lebih luas daripada langit. Amir merasa kecil di bawah bintang, tahu harta karun masih jauh. Penutup, dengan peta dan tafsir, mereka melarikan diri ke pulau kosmik, berdoa, Ya Allah, Kau pencipta langit. Pengembaraan baru menanti, penuh bahaya dan keajaiban. Bab 5. Pulau Kosmik, Kod Harmoni Numerikal. Pengenalan, Pulau Kosmik adalah oasis terapung di lautan bintang, dengan kuil nombor dan skrin interaktif 19 dan 114. Angin kosmik menderu, dan perangkap laser berklip. Amir, Aisyah, Fatima, dan Ali mendarat, tetapi pulau ini penuh ujian. Klimaks, Profesor berambut kelabu menunjukkan surah 55, mengulang, maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kamu dustakan? 31 kali, 3 tambah 1 sama dengan 4. 114 menjadi 6, katanya. Tiba-tiba, laser menyala, mengurung mereka dalam sangkar cahaya. Perkembangan, teka-teki, surah 3, 200 ayat, dan surah 41, 6 fase penciptaan. Surah 72, 28 ayat, menambah lapisan. 2 tambah 8 sama dengan 10. 1 tambah 9 sama dengan 19. Senario, Dr. Lina, seorang saintis, bertanya, adakah nomor ini saintifik? Amir memecahkan kode laser. Ia mukjizat ilahi. Aisyah membaca tafsir Ibn Kathir, mendedahkan petunjuk. Cerita sampingan, Profesor menceritakan bagaimana surah 55 menginspirasinya untuk meninggalkan materialisme, menguatkan semangat Amir. Cabaran, pulau mula tenggelam ke lautan bintang, memaksa mereka memecahkan teka-teki nombor 31114 untuk mematikan laser. Mereka menemui ukiran surah 36, menambah misteri. Pembetulan, 909 menjadi 9, 6.889 menjadi 4. Refleksi, Fatima berkata, pulau ini menguji iman kita. Tauhid adalah pelindung kita. Ali menerangi kuil dengan obornya, memberi harapan. Puncak, model 3D 114 bab mematikan laser, dan kuil terbuka. Harmoni ilahi, kata Profesor. Amir, Aisyah, Fatima, dan Ali berlari ke pintu, selamat dari lautan bintang. Anti-klimaks. Profesor menghilang, berkata sains hanya bayang-bayang Al-Quran. Amir tahu iman adalah kunci harta karun. Penutup, dengan peta dan semangat baru mereka berlari ke Dewan Dakwah. Berdoa, Ya Allah, Kau pencipta harmoni. Dewan menanti, penuh teka-teki dan aksi. Bab 6, Dewan Dakwah, menyebarkan kunci harta pengenalan. Dewan Dakwah adalah istana besar, dengan poster 19 dan 114 berkilau di dinding. Pendakwah dan pelancong berkumpul, tetapi pintu keluar terkunci. Ini adalah ujian terakhir. Amir, Aisyah, Fatima dan Ali melangkah masuk, bersedia menyebarkan rahasia. Klimaks, pendakwah berjubah emas menunjukkan bagaimana 19 menarik dunia. Ceritakan Bismillah dan 114 katanya. Tiba-tiba, pintu dewan terkunci, dan dinding mula bergerak, mengurung mereka dalam bilik teka-teki raksasa.
Perkembangan, teka-teki, surah 72, 28 ayat, dan petunjuk 1-2-3 membuka kunci. Surah 36 menambah lapisan, 8 tambah 3 sama dengan 11, 1 tambah 1 sama dengan 2. Senario, wartawan, Nadia bertanya, adakah nombor ini relevan hari ini? Amir memecahkan teka-teki dinding. Tauhid abadi, menjemput semua. Aisyah membaca tafsir Al-Razi, mendedahkan petunjuk. Cerita sampingan, pendakwah berkongsi kisah komuniti yang berubah oleh 19 dari kekacauan ke harmoni, menginspirasikan Amir untuk berkongsi harta karun. Cabaran, dinding semakin rapat, memaksa mereka memecahkan teka-teki dakwah, 19-114 untuk membuka pintu. Mereka menemui ukiran surah 3, menambah misteri. Pembetulan, 909 menjadi 9. Refleksi, Ali berkata, dewan ini seperti dunia, penuh cabaran, tetapi Al-Quran adalah panduan. Fatimah mengangguk, merasa misi mereka lebih besar daripada kota. Puncak, pendakwah menyerahkan pelan dakwah global. Sebarkan harta tauhid, katanya. Amir membuka pintu, dan dinding berhenti, menyelamatkan mereka. Anti-klimaks, pendakwah menghilang, berkata, dakwah perlu ikhlas. Amir tahu niat adalah kunci harta karun. Penutup, dengan pelan dakwah dan semangat baru, mereka berlari ke galeri interaktif, berdoa, Ya Allah, jadikan dakwahku jalan kepadamu. Pengembaraan global menanti. Bab 7, Galeri Interaktif memekan kod keajaiban. Pengenalan, galeri interaktif adalah labirin teknologi, dengan skrin sentuh 19 dan model 3D114, perangkap lantai berputar dan laser berklip. Amir, Aisyah, Fatimah, dan Ali melangkah masuk, tetapi galeri ini adalah medan pertempuran teka-teki. Klimaks, skrin memaparkan Bismillah 19 huruf dan 104 belam. Petunjuk 1-2-3 berkilau. Surah 19, 38, 57. Tiba-tiba lantai terbuka dan Amir bergayut di tepi, sementara Aisyah menarik Ali dari perangkap. Perkembangan, teka-teki, surah 36, 83 ayat, dan surah 72, 28 ayat. Surah 3 menambah lapisan, 2 tambah 99 sama dengan 101, 1 tambah 1 sama dengan 2. Senario, pelajar Yusuf bertanya, adakah ini untuk semua? Amir memecahkan kod screen, rahmat universal tauhid. Aisyah membaca tafsir Ibn Kathir, mendedahkan petunjuk. Cerita sampingan, seniman Zainab yang melukis 19, menceritakan bagaimana Al-Quran menginspirasinya, memberi Amir keberanian untuk terus mencari. Cabaran, laser membentuk labirin, memaksa mereka memecahkan teka-teki interaktif, 19, 114 untuk melarikan diri. Mereka menemui ukiran surah 55, menambah misteri. Pembetulan, 6.889 menjadi 4, 909 menjadi 9 refleksi. Fatimah berkata, galeri ini seperti minda, penuh cabaran, tetapi Al-Quran adalah cahaya. Ali menerangi jalan dengan obornya, memberi harapan. Puncak, model mukattaat membuka pintu rahasia ke kuil refleksi. Mukjizat hidup, kata Amir, melompat ke platform selamat dengan rakan-rakannya. Anti-klimaks, pengunjung menghilang berkata, iman adalah harta sebenar. Amir rendah hati, tahu galeri hanya permulaan pencarian rohani. Penutup, dengan peta dan tafsir, mereka berlari ke kuil refleksi, berdoa, Ya Allah, bimbing kami ke hartamu. Kuil menanti, penuh rahasia ilahi. Kuil refleksi, harta karun rohani. Pengenalan, kuil refleksi adalah tempat suci, dengan dinding kaligrafi Asmaul Husna dan ayat-ayat Al-Quran bergema lembut. Cahaya obor Ali menerangi teka-teki terakhir. Amir, Aisyah, Fatimah, dan Ali melangkah masuk, merasa dekat dengan harta karun. Klimaks, ulama berjubah putih menunjukkan tafsir Al-Razi tentang surah 17 ayat. 99 Asmaul Husna menjadi 9 katanya. Tiba-tiba, dinding bergerak, mengurung mereka dalam bilik rahasia dengan peti harta karun berkilau. Perkembangan, teka-teki, tafsir Al-Tabari tentang surah 36 dan 98 ayat. Surah 72 menambah lapisan, 2 tambah 8 sama dengan 10, 1 tambah 9 sama dengan 19. Senario, jemaah Maryam bertanya bagaimana nombor membantu iman. Amir memecahkan kod peti, ia menunjukkan tauhid. Aisyah membaca tafsir Ibn Kathir, mendedahkan petunjuk terakhir. Cerita sampingan, ulama berkongsi kisah bagaimana surah 1 mengubah hatinya dari kegelapan ke cahaya, menginspirasikan Amir untuk membuka peti. Cabaran, bilik mula dipenuhi air, memaksa mereka memecahkan teka-teki rohani, 7 ayat, 9 Asmaul Husna, untuk membuka peti. Mereka menemui ukiran surah 3, menambah misteri. Pembetulan, 6.889 menjadi 4. Refleksi, Ali berkata,
Kuil ini seperti jiwa, penuh ujian, tetapi Al-Quran adalah penyelamat. Fatimah menangis, merasa dekat dengan Allah. Puncak, ulama membaca surah 1 dengan khusyuk, membuka peti sebuah kitab Al-Quran berkilau, memancarkan cahaya tauhid. Inilah harta karun, kata Amir menangis kagum. Anti klimaks, ulama menghilang berkata, Al-Quran adalah lautan, kita hanya setitik. Amir memegang kitab, tahu pencarian rohani tidak pernah tamat. Penutup, dengan kitab Al-Quran di tangan, mereka berlari ke jambatan Moden, berdoa, Ya Allah, kau harta sebenar. Jambatan menanti, menghubungkan kota ke dunia. Bab 9, Jambatan Moden, harta karun untuk dunia pengenalan. Jambatan Moden menghubungkan kota Al-Quran dengan dunia, dengan screen media sosial memaparkan 19 dan 114. Angin kencang menggoncang jambatan dan perangkap laser berkelip. Amir, Aisyah, Fatimah, dan Ali melangkah masuk, bersedia menyebarkan harta karun. Klimaks, aktivis digital, dengan tablet berkilau menunjukkan 19 menjadi viral. Petunjuk 123 menarik jutaan, katanya. Tiba-tiba, jambatan runtuh dan Amir bergayut di tepi, sementara Aisyah menarik Ali dari jurang. Perkembangan teka-teki, surah 72 dan surah 36 menjadi topik media sosial. Surah 3 menambah lapisan, 2 tambah 99 sama dengan 101, 1 tambah 1 sama dengan 2. Senario, influencer Ahmad bertanya, relevan untuk generasi Z? Amir memecahkan kode laser. Tauhid abadi, menyentuh semua. Aisyah membaca tafsir Al-Razi mendedahkan petunjuk. Cerita sampingan. Aktivis berkongsi kisah bagaimana 19 mengubah community online. Dari perpecahan ke kesatuan, menginspirasikan Amir untuk menyebarkan harta karun. Cabaran, jambatan terus runtuh, memaksa mereka memecahkan teka-teki digital. 1914 untuk membuka pintu ke pameran global. Mereka menemui ukiran surah 55, menambah misteri. Pembetulan, 909 menjadi 9. Refleksi, Fatimah berkata, jambatan ini seperti dunia modern, penuh cabaran, tetapi Al-Quran adalah penyatu. Ali menerangi jalan dengan obornya, memberi harapan. Puncak, video, 19 menjadi viral, membuka pintu ke pameran global. Al-Quran hidup di era digital, kata Amir melompat ke tepi selamat dengan rakan-rakannya. Anti klimaks, aktivis menghilang berkata, media sosial hanya alat. Amir tahu iman adalah harta sebenar, bukan kemasyhuran. Penutup, dengan pelan dakwah dan kitab Al-Quran, mereka berlari ke pameran global, berdoa, Ya Allah, sebarkan hartamu ke dunia. Pameran menanti, penuh kemungkinan. Epilog, postcard dari kota harta karun. Pengenalan, Amir berdiri di pintu keluar kota, memegang postcard untuk hikmah. 114 tiang berkilau di belakangnya, dan angin membawa bisikan ayat-ayat suci. Klimaks, Amir menulis, 19, 114, harta karun tauhid. Kota Al-Quran adalah peti rahasia yang mengubah hidupku. Dia menyebut muqatta'at, tafsir, dan petunjuk 123, kagum dengan keajaiban Al-Quran. Perkembangan teka-teki, surah 3, 72, dan 36 menambah simetri. Senario, hikmah membaca postcard bertanya, adakah harta ini untuk semua? Amir menulis, ya, Al-Quran adalah rahmat sejagat, menjemput setiap hati. Amir teringat perjalanan dari pasar hingga jambatan, dari banjir hingga laser, merasa hidupnya telah ditulis oleh tangan ilahi. Cabaran, angin membawa postcard, hampir menerbangkannya. Amir menangkapnya, menyadari harta karun ini harus dikongsi dengan dunia. Refleksi, Fatimah, Aisyah, dan Ali berdiri di sisinya berkata, kita menemui harta, tetapi perjalanan baru bermula. Amir mengangguk, merasa kota hidup di hatinya. Puncak, postcard menjadi viral, mengundang jutaan ke kota Al-Quran. Amir berdoa, Ya Allah, bimbing kami ke hartamu selamanya. Cahaya tauhid memenuhi langit. Anti klimaks, Amir tahu pencarian tidak tamat. Kota Al-Quran menanti pengembara baru, katanya rendah hati di hadapan kebesaran Al-Quran. Penutup, Amir, Aisyah, Fatimah, dan Ali melangkah keluar, meninggalkan kota dengan harta karun di hati, Al-Quran, cahaya abadi yang menerangi dunia. Episode bonus 1, surat dari pengembara pengenalan, di tepi sungai kampungnya, Amir menulis surat panjang kepada Hikmah, menceritakan pengembaraan epik di kota Al-Quran. Angin sejuk membawa kenangan 19 dan bintang berkelip seperti muqatta'at. Klimaks, 19 adalah kunci harta karun. Tulis Amir, menerangkan Bismillah dan surah 74. Petunjuk 123 menghubungkan surah 19, 38, 57, menunjukkan 114. Surat itu bersinar dengan semangat pengembaraan. Perkembangan, teka-teki, surah 36, 72, dan 3 menambah simetri. Senario, Hikmah bertanya, adakah nomor ini rohani?
Amir menulis, ia membawa kita kepada tauhid melalui gua dan menara. Cerita sampingan, Amir teringat malam di pasar, hampir terkubur dalam pasir, dan bagaimana Aisyah menyelamatkannya, menguatkan ikatan mereka. Cabaran, hujan mula turun, mengaburkan dakwat. Amir melindungi surat, bertekad untuk berkongsi harta karun. Refleksi, Amir menulis, kota Al-Quran adalah cermin hati, penuh ujian, tetapi penuh cahaya. Puncak, surat itu menjadi viral, dibaca oleh jutaan, mengundang dunia ke kota. Amir merasa misinya bermula, seperti Nabi yang membawa cahaya. Anti klimaks, Amir menulis, harta sebenar adalah Allah, nombor hanya papan tanda. Dia termenung, tahu pengembaraan baru menanti. Penutup, Amir menutup surat berdoa, Ya Allah, bimbing kami ke kotamu. Dengan kitab Al-Quran di tangan, dia bersedia untuk misi seterusnya. Episode bonus 2, Festival Kunci Harta Pengenalan. Amir mengadakan festival megah di kampungnya, dengan gerai 19, 114, dan muqatta'at. Lampu menerangi malam, dan kanak-kanak berlari dengan obor seperti Ali. Festival ini adalah pameran teka-teki dan keajaiban Al-Quran. Klimaks, Amir berdiri di pentas, menunjukkan 114 menjadi 6 dan petunjuk 123. Tiba-tiba, gerai utama meletup dengan konfeti teka-teki, mendedahkan kod rahasia 19. Orang ramai bersorak dan langit dipenuhi bunga api. Perkembangan, teka-teki, surah 72, 28 ayat, dan surah 36 menambah simetri. Senario, tetamu bertanya, adakah 909 kunci? Amir menjawab, 19 sudah cukup memukau. Aisyah mempamerkan tafsir Al-Tabari, mendedahkan petunjuk. Cerita sampingan, seorang kanak-kanak melukis 19, menceritakan bagaimana Al-Quran memberinya harapan, menginspirasikan Amir untuk terus berkongsi. Cabaran, angin kencang mengancam gerai, memaksa Amir, Aisyah, Fatimah, dan Ali memeka-teki cepat dan desembil lagi 114, untuk menstabil pentas. Refleksi, Fatimah berkata, festival ini seperti dakwah, penuh kegembiraan tetapi perlu keikhlasan. Ali menerangi pentas dengan obornya, memberi harapan. Puncak, festival menarik pelancong dari seluruh dunia menjadi mercu tanda keajaiban Al-Quran. Amir merasa seperti Nabi harta karun, menyebarkan tauhid. Anti klimaks, Amir mengingatkan, iman adalah harta sebenar, bukan lampu atau sorakan. Orang ramai termenung, merasa rendah hati. Penutup, Amir menutup festival dengan doa, Ya Allah, terangi dunia dengan hartamu. Dengan kitab Al-Quran di tangan, dia bersedia untuk pameran global. Episode bonus 3, Lawatan ke Kota Rahasia. Pengenalan, Amir kembali ke kota Al-Quran sebagai pemandu, membawa rombongan pelancong. 114 tiang menyambutnya seperti peti harta karun. Angin membawa bisikan ayat-ayat dan kota terasa hidup. Klimaks, Amir menunjukkan Bismillah, 19 huruf dan 114 enam. Petunjuk 123 memukau pelancong, dan tiba-tiba dataran bergegar, mendedahkan pintu rahasia ke terowong bawah tanah. Perkembangan, teka-teki, surah 36, 72, dan 3 menambah simetri. Senario, pelancong bertanya, adakah 6.889 kunci? Amir menjawab, ia menjadi 4 menuju tauhid. Aisyah membaca tafsir Ibn Kathir, mendedahkan petunjuk. Cerita sampingan, seorang pelancong berkongsi kisah bagaimana surah 19 mengubah hidupnya, menguatkan semangat Amir untuk memimpin. Cabaran, terowong dipenuhi perangkap laser, memaksa mereka memecahkan teka-teki 19-114 untuk melarikan diri. Mereka menemui ukiran surah 55, menambah misteri. Refleksi, Fatimah berkata, kota ini seperti hidup kita, penuh ujian, tetapi Al-Quran adalah panduan. Ali menerangi terowong dengan obornya, memberi harapan. Puncak, lawatan menjadi pengembaraan rohani, dengan pelancong menangis kagum. Amir merasa membawa dunia ke harta karun tauhid. Anti klimaks, Amir mengingatkan, Al-Quran lebih besar daripada nombor atau kota. Pelancong termenung, merasa rendah hati. Penutup, Amir menutup lawatan dengan doa, Ya Allah, buka hati kami kepadamu. Dengan kitab Al-Quran di tangan, dia tahu kota akan memanggilnya kembali. Episode bonus 4, Pameran Global Harta Karun Pengenalan. Amir memimpin pameran global di dataran dunia, dengan gerai 19, 114, dan muqatta'at. Orang ramai dari pelbagai budaya berkumpul, dan langit dipenuhi drone memaparkan ayat-ayat Al-Quran. Klimaks, Amir berdiri di pentas menunjukkan Bismillah, 19 huruf, dan 114. Petunjuk 123 memukau dunia. Tiba-tiba, skrin utama meletup dengan teka-teki terakhir, dan laser membentuk labirin di pentas. Perkembangan, teka-teki, surah 72, 36, dan Asmaul Husna, 99 menjadi 9.
Senario, saintis bertanya, adakah 6889 kosmik? Amir memecahkan kod laser. Ia menjadi 4, simbol tauhid. Aisyah membaca tafsir Al-Razi, mendedahkan petunjuk. Cerita sampingan, seorang pengunjung berkongsi bagaimana 19 mengubah hidupnya dari keputusasaan ke harapan, menginspirasikan Amir untuk terus berkongsi. Cabaran, labirin laser semakin rapat, memaksa Amir, Aisyah, Fatima dan Ali memecahkan teka-teki global 19-114 untuk mematikan laser. Mereka menemui ukiran surah 3, menambah misteri. Refleksi, Fatima berkata, pameran ini seperti dunia pelbagai tetapi disatukan oleh Al-Quran. Ali menerangi pentas dengan obornya, memberi harapan. Puncak, pameran menjadi fenomena global, dengan jutaan menyaksikan harta karun tauhid. Amir merasa memenuhi takdirnya, mendedahkan cahaya Al-Quran kepada dunia. Anti-klimaks, Amir mengingatkan, Al-Quran adalah lautan tanpa tepi, kita hanya melihat titisan. Orang ramai rendah hati, merasa kecil di hadapan kebesaran ilahi. Penutup, Amir menyerahkan risalah, sebarkan harta tauhid kepada dunia. Dia berdoa, Ya Allah, jadikan nombor ini jalan kepadamu, dan meninggalkan pameran dengan hati penuh harapan, kitab Al-Quran di tangannya. Ijaz dan kiraan ijaz. Buku ini mendedahkan ijaz Al-Quran melalui teka-teki epik. 19. Bismillah, surah 74, ayat 30. 114, jumlah bab menjadi 6, 1 tambah 1 tambah 4. Muka taat, kaf haya ain sad, alif lam mim, sad dan lain-lain sebagai rahasia ilahi. Petunjuk 1, 2, 3. Surah 19, 38, 57, menjumlahkan 114. Teka-teki tambahan, surah 3, 200 ayat, 72, 28 ayat, 36, 83 ayat, 55, 31 pengulangan, dan Asmaul Husna 99 menjadi 9. Harta karun sebenar adalah tauhid, mukjizat Al-Quran yang abadi, mengundang setiap hati untuk mendekati Allah melalui keajaiban firman-Nya. Kesatuan tanpa dimensi. Perjalanan numerikal Al-Quran, edisi penuh, penafian, niat suci, doa, dan tasbih untuk memuliakan Al-Quran. Pengenalan. Sebelum memulakan perjalanan ini, kami meletakkan niat suci untuk memuliakan Al-Quran, mendalami keajaibannya, dan mendekatkan hati kepada Allah melalui konsep tauhid. Buku ini adalah usaha rendah hati untuk menghayati corak numerikal seperti 114 bab dan nombor 19, bukan untuk mengubah makna firman ilahi. Klimaks. Kami mengakui Al-Quran sebagai mukjizat abadi, dengan nombor seperti 19 dalam surah 74, ayat 30, dan 114 bab yang menunjukkan keseimbangan ilahi. Kajian ini bertujuan menyerlahkan ijaz Al-Quran, keajaiban yang tidak dapat ditiru oleh manusia. Perkembangan, batasan kajian ini jelas. Corak numerikal adalah alat untuk meningkatkan penghayatan, bukan pengganti makna rohani. Pembaca dijemput merujuk tafsir sahih seperti Ibn Kathir dan Al-Tabari untuk memahami konteks ayat. Kami tidak mendakwa nombor sebagai inti Al-Quran, tetapi sebagai bayang-bayang kebesaran Allah. Punca kami, Ya Allah, terangi hati kami dengan cahaya Al-Quran, berikan keikhlasan, dan lindungi kami daripada kesilapan. Amin. Tasbih kami Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, segala puji bagi Allah yang mencipta keseimbangan dalam firman-Nya. Anti-klimaks. Kami mengakui keterbatasan manusia dalam memahami rahasia Al-Quran. Jika terdapat kesilapan dalam tafsiran nombor, ia adalah kelemahan kami, bukan Al-Quran. Penutup, penafian ini adalah janji untuk menjaga kesucian niat, mengundang pembaca memasuki perjalanan ini dengan hati terbuka dan tawadu. Prolog, langkah pertama ke kota Al-Quran. Pengenalan. Bayangkan sebuah kota yang setiap batu dan bayangannya berbisik tentang keajaiban ilahi. Kota Al-Quran, dengan menara-menara berkilau dan jalan-jalan penuh rahasia, menanti seorang pengembara bernama Amir. Dia adalah pencari kebenaran, didorong oleh rasa ingin tahu tentang nombor seperti 19 dan 114. Klimaks. Amir berdiri di pintu masuk kota, memandang papan tanda bertulis 114 bab, kesatuan tanpa dimensi. Jantungnya berdegup kencang apabila dia melihat nombor 19 terukir pada tiang surah 74. Adakah ini kebetulan? Dia bertanya, dan angin seolah berbisik, tiada kebetulan dalam Al-Quran. Perkembangan. Dengan kitab Al-Quran di tangan, Amir melangkah masuk, mendengar cerita tentang Bismillahirrahmanirrahim yang mengandungi 19 huruf. Dia belajar bahwa 114 dibahagi 19 sama dengan 6, menunjukkan simetri yang sempurna. Setiap langkah di kota ini terasa seperti membuka peti rahasia baru. Puncak.
Seorang penjaga kota mendekati Amir, berkata, "Nombor adalah papan tanda tauhid, menunjukkan jalan kepada keesaan Allah. 19-114, ini adalah undangan untuk mendekatinya." Amir merasa dipilih seolah-olah Al-Quran memanggilnya secara pribadi. Anti-klimaks. Tetapi penjaga mengingatkan, nombor hanyalah alat, jangan terpesona oleh angka sehingga lupa makna di sebaliknya. Amir termenung, menyadari perjalanan ini bukan sekadar tentang nombor, tetapi tentang hati yang kembali kepada Allah. Penutup. Dengan semangat membara, Amir bersedia meneroka kota, tahu setiap lorong akan mendedahkan keajaiban baru. Ini adalah permulaan kisahnya, dan mungkin kisah setiap pembaca. Pendahuluan, menyusuri keajaiban numerikal. Pengenalan, Amir berdiri di dataran utama kota Al-Quran, dikelilingi oleh 114 tiang megah. Buku ini adalah peta perjalanannya. Meneroka bagaimana nombor seperti 19 dan 114 mencerminkan tauhid, keesaan Allah yang mutlak. Klimaks. Di tengah dataran, sebuah air pancut memancarkan 19 jet air, mengingatkan Amir pada Bismillahirrahmanirrahim. Dia belajar bahwa petunjuk 123, surah 19, 38 dan 57, menjumlahkan 114 jumlah bab Al-Quran. Ini adalah keajaiban, serunya, dan orang ramai di dataran bersorak. Perkembangan, buku ini menggabungkan pelbagai perspektif, struktur Al-Quran, bab 2 menganalisis mukataat dan keseimbangan surah. Tafsir klasik, bab 3 menghubungkan nombor dengan tafsir Ibn Kathir. Sains dan kosmologi, bab 4 dan 5 meneroka singularity dan harmoni saintifik. Dakwah, bab 6 menunjukkan cara menyebarkan keajaiban ini. Amir juga menemui petunjuk lama yang telah diperbaiki. 6.889 tidak sama dengan 2.197. Tetapi 2.197 mengurangkan kepada 19, dan 6.889 menjadi 4. Kedua-duanya menunjukkan kesatuan. Puncak. Seorang cendekiawan di dataran berkata, Al-Quran adalah lautan keajaiban, dan nombor adalah ombaknya. Setiap bab buku ini adalah langkah menuju tauhid. Amir merasa terpanggil untuk berkongsi keajaiban ini dengan dunia, dari pameran hingga festival. Anti-klimaks, tetapi cendekiawan mengingatkan, keajaiban nombor hanyalah pintu masuk. Makna sebenar Al-Quran ada dalam iman dan amal. Amir mengangguk, menyadari perjalanan ini memerlukan rendah hati. Penutup, dengan peta buku di tangan, Amir bersedia meneroka kota, mengundang pembaca untuk menyertainya dalam perjalanan ini, dari pasar nombor hingga observatorium kosmik. Sinopsis, cahaya yang tidak pernah padam. Pengenalan. Di tepi dataran, Amir membaca papan iklan, kesatuan tanpa dimensi, kisah nombor dan tauhid. Buku ini adalah cerita tentang perjalanannya, dari pasar nombor hingga pameran global, mendedahkan keajaiban Al-Quran. Klimaks, nombor 19, 114, dan mukataat seperti Kaf Haya Ain Sad, menjadi bintang panduan Amir. Dia menemui petunjuk 123, menghubungkan surah 19, 38, dan 57 dengan 114 bab, menunjukkan keseimbangan ilahi. Perkembangan, buku ini merangkumi bab 01, pengenalan kepada tauhid dan nombor, bab 23, struktur surah dan tafsir klasik, bab 45, perspektif kosmik dan saintifik, bab 6 dan epilog, aplikasi dakwah dan refleksi. Episode bonus, pameran, festival, dan lawatan Amir, petunjuk 6.889 ditafsir sebagai 4, dan 2.197 sebagai 19, kedua-duanya menuju tauhid. Puncak, sinopsis ini adalah seruan. Sertai Amir untuk menyaksikan keajaiban Al-Quran, dari cendekiawan hingga pencari biasa. Papan iklan berkilau, menarik perhatian pelancong kota. Anti-klimaks. Namun, papan iklan mempunyai nota kecil. Nombor adalah alat, bukan tujuan. Kembali kepada Allah adalah matlamat sebenar. Amir tersenyum, tahu kebenaran ini adalah inti perjalanan. Penutup, buku ini adalah jemputan kepada semua untuk menyusuri kota Al-Quran, menemui cahaya tauhid yang kekal abadi. Bab 0, Gerbang Kota Al-Quran. Pengenalan, Amir melangkah ke dataran besar kota Al-Quran, dikelilingi oleh 114 tiang, setiap satu mewakili bab Al-Quran. Udara penuh dengan bisikan ayat-ayat suci, dan Amir merasa seperti dipeluk oleh keajaiban. Klimaks. Di tengah dataran, sebuah monumen bertulis, 19 kunci keajaiban. Amir teringat surah 74, ayat 30, yang menyebut 19 malaikat. Adakah ini petunjuk? Dia bertanya. Seorang penjaga menjawab, 114 bab dibahagi 19 sama dengan 6, keseimbangan ilahi.
Amir terpukau, jantungnya berdegup kencang. Perkembangan. Penjaga menerangkan bahwa Bismillahirrahmanirrahim, frase pembuka Al-Quran, mengandungi 19 huruf. Amir juga belajar tentang petunjuk 123, surah 19, 38, dan 57 menjumlahkan 114. 1 tambah 1 tambah 4 sama dengan 6, kata penjaga. Dan 1 kali 2 kali 3 juga 6. Amir mencatat, kagum dengan simetri ini. Puncak, penjaga menunjukkan peta kota dengan lorong-lorong menuju pasar nombor, jalan Mukatta'at, dan observatorium kosmik. Setiap langkah adalah pelajaran tauhid, katanya. Amir merasa seperti dipilih untuk misi suci, bersedia meneroka setiap rahasia. Anti-klimaks. Tetapi penjaga mengingatkan, nombor adalah tanda bukan Tuhan. Jangan tersesat dalam angka. Amir termenung, menyadari dia harus menjaga hati agar fokus pada Allah. Penutup, dengan Al-Quran di tangan, Amir melangkah ke lorong pertama, bersedia untuk perjalanan yang akan mengubah hidupnya. Dataran itu bergema dengan doa, Ya Allah bimbing kami dengan cahayamu. Bab 1, Pasar Nombor, 19 dan Tauhid. Pengenalan, Amir memasuki pasar kota yang meriah, dikelilingi oleh gerai-gerai penuh nombor berkilau. Bau rempah dan bunyi ayat-ayat Al-Quran memenuhi udara. Dia berhenti di gerai seorang tua bijaksana, yang memegang manuskrip bertulis 19. Klimaks, 19 adalah kunci, kata penjual, menunjukkan Bismillahirrahmanirrahim dengan 19 huruf. 1 tambah 9 sama dengan 10, dan 10 menjadi 1 tambah 9 sama dengan 19. Amir terpana apabila penjual memperkenalkan petunjuk 123. Surah 19, 38, dan 57 jumlahnya 114. Pasar bergema dengan sorakan pembeli. Perkembangan. Penjual menerangkan lebih lanjut, 19 muncul dalam surah 74, ayat 30, dan Bismillah. 114, jumlah bab Al-Quran, dibahagi 19 sama dengan 6. Mukatta'at, huruf seperti alif lam mim dalam surah 2 menambah misteri. Amir bertanya tentang petunjuk lama, 6.889. Penjual berkata, ia menjadi 4, 6 tambah 8 tambah 8 tambah 9 sama dengan 31, 3 tambah 1 sama dengan 4. 2197 menjadi 19, 2 tambah 1 tambah 9 tambah 7 sama dengan 19. Kedua-duanya menuju Tauhid. Puncak, penjual menyerahkan Amir sebuah batu bertulis 19. Ini adalah peringatan, katanya, bahwa nombor membawa kita kepada Allah. Amir merasa seperti menemui harta karun, bersedia untuk berkongsi penemuan ini. Anti-klimaks, tetapi penjual mengingatkan, jangan jadikan nombor sebagai Tuhan. Tauhid adalah inti Al-Quran. Amir mengangguk, menyadari pasar ini penuh godaan untuk terpesona oleh angka. Penutup, Amir meninggalkan pasar dengan semangat parah, bertekad untuk meneroka jalan seterusnya. Dia berdoa, Ya Allah, jadikan nombor ini jalan menujumu. Bab 2, Jalan Surah dan Papan Tanda Mukatta'at. Pengenalan, Amir menyusuri jalan berbatu kota, setiap batu diukir dengan huruf Mukatta'at seperti Kaf Ha Ya Ain Sad dan Alif Lam Mim. Jalan ini penuh dengan pelancong, masing-masing kagum dengan keindahan Al-Quran. Klimaks, di persimpangan, Amir melihat tanda besar. Surah 19, 38, 57, 114. Seorang pemandu menjelaskan, 19 tambah 38 tambah 57 sama dengan 114, dan 114 menjadi 1 tambah 1, tambah 4 sama dengan 6, 1 kali 2 kali 3. Amir terpukau, melihat keseimbangan ilahi dalam nombor ini. Perkembangan, pemandu membawa Amir ke 3 monumen. Surah 19, 98 ayat menceritakan kesucian Maryam. Surah 38, 88 ayat dengan Mukatta'at Sad. Surah 57, 29 ayat menyebut keadilan Allah. Amir juga menemui surah 286 ayat, Alif Lam Mim, dan surah 1, 7 ayat. Pemandu menyebut petunjuk lama, 6.889. Ia menjadi 4 katanya, seperti 4 penjuru dunia yang bertemu pada Tauhid. Puncak, pemandu menunjukkan papan tanda Mukatta'at yang berkilau. Huruf ini adalah rahasia ilahi, katanya, menjemput kita untuk merenung kesatuan Allah. Amir merasa seperti pahlawan dalam kisah suci, bersedia menghadapi cabaran seterusnya. Anti-klimaks, tetapi pemandu mengingatkan, Mukatta'at adalah misteri, kita hanya melihat sebahagian kebenaran. Amir merasa rendah hati, menyadari betapa luasnya Al-Quran. Penutup, Amir meninggalkan jalan dengan hati penuh kagum, berdoa, Ya Allah, bimbing aku melalui papan tandamu.
dia melangkah ke destinasi seterusnya, perpustakaan tafsir. Bab 3. Perpustakaan Tafsir Klasik. Pengenalan, Amir memasuki perpustakaan Bet dengan rak-rak Tafsir Al-Tabari dan Al-Razi. Konsep cahaya matahari menyelinap melalui tingkap menerangi manuskrip kuno. Klimaks. Seorang pustakawan membuka tafsir surah 1, Al-Fatihah, menunjukkan 7 ayatnya sebagai cermin kesatuan ilahi. 7 adalah nomor keseimbangan, katanya. Dan 99 Asmaul Husna menjadi 9, 9 tambah 9 sama dengan 18, 1 tambah 8 sama dengan 9. Amir kagum melihat bagaimana tafsir menyokong nomor. Perkembangan, pustakawan menghubungkan petunjuk 1, 2, 3 dengan tafsir. Surah 19. Ibn Kathir menerangkan kesucian Maryam, selari dengan 98 ayat. Surah 38, Al-Tabari menyebut keajaiban Sad dengan 88 ayat. Surah 57, Al-Razi menekankan keadilan Allah dengan 29 ayat. Amir bertanya tentang 6.889. Pustakawan berkata, ia menjadi 4, simbol keseimbangan dalam tafsir Tauhid. Puncak, pustakawan menyerahkan Amir salinan tafsir Ibn Kathir. Tauhid adalah inti Al-Quran, katanya, dan nombor adalah bayang-bayang keesaan Allah. Amir merasa seperti menemui kunci kebenaran. Anti-klimaks. Tetapi pustakawan mengingatkan, tafsir adalah panduan, tapi Allah sahaja yang tahu makna penuh Al-Quran. Amir termenung, menyadari ilmu manusia terbatas. Penutup. Amir meninggalkan perpustakaan dengan hati penuh syukur, berdoa, Ya Allah, terangi akal kami dengan tafsirmu. Dia bersedia untuk observatorium kosmik. Bab 4. Observatorium Singularity Kosmik. Pengenalan, Amir mendaki bukit ke observatorium kota, dengan teleskop besar menghadap langit berbintang. Udara penuh dengan bisikan ayat-ayat penciptaan. Klimaks, seorang ahli astronomi menunjukkan surah 41, ayat 12 tentang 7 langit. 7 adalah keseimbangan kosmik, katanya, dan 114 bab menjadi 6, selari dengan petunjuk 1, 2, 3. Amir melihat 19 dalam ayat penciptaan, kagum dengan simetri alam. Perkembangan, ahli astronomi menerangkan, surah 19 menceritakan kelahiran Nabi Isa, selari dengan singularity kehidupan. Surah 21 ayat 104 menyebut alam dilipat seperti singularity kosmik. Petunjuk 909 masih misteri tetapi mengurangkan kepada 9. 9 tambah 9 sama dengan 18, 1 tambah 8 sama dengan 9. Amir bertanya tentang 6.889. Ia menjadi 4, kata ahli astronomi, seperti 4 penjuru alam. Puncak, ahli astronomi menunjukkan bintang berkelip 19 kali. Alam semesta adalah tanda tauhid, katanya. Amir merasa seperti melihat wajah Allah dalam ciptaannya. Anti-klimaks, tetapi ahli astronomi mengakui, kita hanya melihat secebis rahasia alam. Al-Quran lebih luas daripada langit. Amir merasa kecil di bawah bintang. Penutup, Amir meninggalkan observatorium, berdoa, Ya Allah pencipta langit dan nombor. Dia melangkah ke Museum Sains seterusnya. Bab 5, Museum Sains dan Harmoni Numerikal. Pengenalan, Amir memasuki Museum Modern Kota dengan pameran interaktif tentang sains dan Al-Quran. Skrin besar memaparkan nombor 19 dan 114. Klimaks, seorang profesor menunjukkan surah 55 yang mengulang, maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kamu dustakan? 31 kali. 3 tambah 1 sama dengan 4, katanya, selari dengan petunjuk 6.889. Amir kagum apabila profesor menunjukkan 114 dibahagi 19 sama dengan 6, mencerminkan simetri saintifik. Perkembangan, Profesor menan 19, selari dengan struktur atomik dan kosmik. Surah 41 ayat 9 hingga 12, menceritakan penciptaan bumi dalam 6 fasa. Petunjuk 1, 2, 3, menghubungkan surah 19, 38 dan 57. Amir bertanya tentang 909. Ia menjadi 9, kata profesor, simbol kesempurnaan. Puncak, museum bergema dengan sorakan apabila profesor menunjukkan model TD 114 bab. Ini adalah harmoni ilahi, katanya. Amir merasa seperti menyentuh rahasia alam semesta. Anti-klimaks, tetapi profesor mengingatkan, sains hanya melihat bayang-bayang Al-Quran. Iman adalah kunci sebenar. Amir mengangguk, tahu sains terbatas tanpa tauhid. Penutup, Amir meninggalkan museum, berdoa, Ya Allah, Kau pencipta sains dan nombor. Dia bersedia untuk pusat dakwah. Bab 6, Pusat Dakwah dan Penyebaran Keajaiban. Pengenalan, Amir memasuki pusat dakwah kota, sebuah dewan besar penuh dengan pendakwah dan pelancong.
Poster besar mempamerkan 19 dan 114. Klimaks. Seorang pendakwah menunjukkan bagaimana nombor 19 menarik audiens modern. Ceritakan tentang Bismillah dengan 19 huruf, katanya, dan 114 bab yang menjadi 6. Amir terinspirasi merancang pameran global untuk menyebarkan keajaiban ini. Perkembangan, pendakwah memberikan strategi, pameran interaktif, tunjukkan muqatta'at seperti Kaf Haya Ain Sad. Festival, gunakan petunjuk 123 untuk menarik kanak-kanak. Media sosial, kongsi fakta tentang 19 dan 114. Amir bertanya tentang 909. Fokus pada 19, kata pendakwah, ia sudah cukup memukau. Puncak, pendakwah menyerahkan Amir pelandak dakwah. Sebarkan tauhid melalui nombor, katanya. Amir merasa seperti diutus untuk misi global. Anti-klimaks, tetapi pendakwah mengingatkan, dakwah memerlukan keikhlasan, nombor hanyalah alat. Amir termenung, tahu niat adalah kunci. Penutup, Amir meninggalkan pusat, berdoa, Ya Allah, jadikan dakwahku jalan kepadamu. Dia bersedia untuk meninggalkan kota. Epilog, postcard dari Bandar Al-Quran. Pengenalan, Amir berdiri di pintu keluar kota, memandang 114 tiang untuk kali terakhir. Dia memegang postcard untuk hikmah, rakan lamanya. Klimaks, Amir menulis, 19, 114, nombor ini adalah cahaya tauhid. Kota Al-Quran telah mengubahku. Dia menyebut muqatta'at dan tafsir, kagum dengan keajaiban Al-Quran. Perkembangan, postcard itu menjadi viral, mengundang ribuan orang ke kota. Amir menulis tentang petunjuk 123 dan pembetulan 6.889 menjadi 4. Semua menuju Allah, tulisnya. Puncak, Amir melihat ke langit, merasa kota Al-Quran hidup di hatinya. Ya Allah, bimbing kami dengan Al-Quran, dia berdoa. Postcard itu terbang, membawa cahaya ke dunia. Anti-klimaks, tetapi Amir tahu perjalanan ini tidak pernah tamat. Kota Al-Quran menanti pengembara baru, katanya, merasa rendah hati. Penutup, Amir melangkah keluar, meninggalkan kota dengan hati penuh iman. Tahu Al-Quran adalah cahaya abadi. Episode bonus 1. Surat dari hati Amir, pengenalan. Di tepi sungai kampungnya, Amir menulis surat panjang kepada Hikmah, menceritakan perjalanan di kota Al-Quran. Angin sejuk membawa kenangan nomor 19. Klimaks, 19 adalah kunci, tulis Amir menerangkan Bismillah dan surah 74. Dia menyebut 114 bab dan petunjuk 123, yang menjumlahkan 19, 38 dan 57. Surat itu bersinar dengan semangat. Perkembangan, Amir menjelaskan pembetulan petunjuk, 6.889 menjadi 4, dan 2.197 menjadi 19. Semua adalah tanda tauhid, tulisnya, mengundang hikmah ke kota. Puncak, surat itu menjadi viral, dibaca oleh ribuan orang. Amir merasa misinya bermula, membawa keajaiban Al-Quran ke dunia. Anti-klimaks, tetapi Amir menulis, nombor hanya alat, tauhid adalah matlamat. Dia termenung, tahu perjalanan baru menanti. Penutup, Amir menutup surat dengan doa, Ya Allah, bimbing kami ke kotamu. Dia bersedia untuk langkah seterusnya. Episode bonus 2, Festival Cahaya Tauhid, pengenalan. Amir mengadakan festival di kampungnya, dengan gerai-gerai menyerlahkan 19 dan muqatta'at. Cahaya lampu menerangi malam, penuh kegembiraan. Klimaks, kanak-kanak kagum apabila Amir menunjukkan 114 bab menjadi 6. 1 tambah 1 tambah 4. Dia menerangkan petunjuk 123, menghubungkan surah 19, 38, dan 57. Festival bergema dengan sorakan. Perkembangan, Amir mempamerkan Bismillah, 19 huruf, muqatta'at, Kaf Haya Ain Sad dalam surah 19. Pembetulan petunjuk, 6.889 menjadi 4, 2.197 menjadi 19. Seorang tetamu bertanya tentang 909. Kita belum tahu penuh, kata Amir, tetapi 19 sudah cukup. Puncak, festival itu menjadi mercu tanda, menarik pelancong dari jauh. Amir merasa seperti Nabi dakwah, menyebarkan tauhid. Anti-klimaks, tetapi Amir mengingatkan, keajaiban sebenar adalah iman di hati. Festival meriah, tetapi dia tahu kerja sebenar adalah di luar lampu. Penutup, Amir menutup festival dengan doa, Ya Allah, terangi dunia dengan Al-Quran. Dia bersedia untuk misi baru. Episode bonus, lawatan kembali ke Bandar Al-Quran. Pengenalan, Amir kembali ke kota Al-Quran sebagai pemandu, membawa kumpulan pelancong. Dataran 114 tiang menyambutnya seperti rumah lama. Klimaks, Amir menunjukkan Bismillah dengan 19 huruf dan 114 bab yang menjadi 6.
dia menerangkan petunjuk 123, menghubungkan surah 19, 38 dan 57. Pelancong terpukau, mengambil gambar. Perkembangan, Amir membawa pelancong ke Jalan Muqatta'at, memaparkan Alif Lam Mim dan Sad. Perpustakaan tafsir, menunjukkan tafsir Ibn Kathir tentang Tauhid. Observatorium, menghubungkan 19 dengan ayat penciptaan. Seorang pelancong bertanya tentang 6.889. Ia menjadi 4, kata Amir, menuju kesatuan. Puncak, lawatan itu menjadi pengalaman rohani, dengan pelancong menangis kagum. Amir merasa seperti membawa dunia ke Tauhid. Anti-klimaks, tetapi Amir mengingatkan, Al-Quran lebih besar daripada nombor. Pelancong termenung, menyadari perjalanan mereka baru bermula. Penutup, Amir menutup lawatan dengan doa, Ya Allah, buka hati kami kepadamu. Dia tahu kota ini akan sentiasa memanggilnya kembali. Episode bonus 4, Pameran Global Kesatuan Al-Quran. Pengenalan, Amir memimpin pameran global di dataran dunia, dengan gerai-gerai menyerlahkan keajaiban Al-Quran. Orang ramai dari pelbagai budaya berkumpul, kagum dengan nomor 19. Klimaks. Di gerai pertama, Amir menunjukkan Bismillah dengan 19 huruf dan surah 74 ayat 30. 114 dibahagi 19 sama dengan 6, katanya, dan orang ramai bersorak. Petunjuk 123 muncul, menghubungkan surah 19, 38, dan 57. Perkembangan, Amir membawa pengunjung ke Gerai Muqatta'at, memaparkan Kaf Haya Ain Sad dan Alif Lam Mim. Gerai Tafsir, menunjukkan tafsir Ibn Kathir tentang Asmaul Husna. 99 menjadi 9. Gerai Kosmik, menghubungkan 19 dengan surah 41, ayat 12. Seorang saintis bertanya tentang 6.889. Ia menjadi 4, kata Amir, simbol Tauhid. Puncak, pameran itu menjadi fenomena global, dengan berjuta-juta orang menyaksikan keajaiban Al-Quran. Amir merasa seperti memenuhi takdirnya. Anti-klimaks. Tetapi Amir mengingatkan, keajaiban Al-Quran adalah lautan tanpa tepi, kita hanya melihat titisan. Orang ramai termenung merasa rendah hati. Penutup, Amir menyerahkan risalah, Al-Quran adalah cahaya abadi, sebarkan Tauhid. Dia berdoa, Ya Allah, jadikan nombor ini jalan kepadamu, dan meninggalkan pameran dengan hati penuh harapan. Ijaz dan kiraan. Ijaz buku ini menyerlahkan ijaz Al-Quran melalui 19 huruf Bismillah dan ayat surah 74. 114 jumlah bab, dibahagi 19 sama dengan 6. Muqatta'at, huruf misterius seperti Kaf Haya Ain Sad, menunjukkan ketepatan ilahi. Petunjuk 123, menghubungkan surah-surah 98 dan 57. Corak ini adalah bukti keajaiban Al-Quran, mengundang pembaca untuk mendalami Tauhid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan penuh rasa syukur dan rendah hati, saya mengajak Anda semua untuk memulai sebuah perjalanan yang luar biasa, sebuah kisah yang akan membawa kita menelusuri jejak-jejak keimanan dan pengetahuan di bumi yang diberkahi. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang Maha Esa, yang telah menciptakan langit dan bumi, dan menurunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi seluruh umat manusia. Di bawah cahayanya, kita melangkah, berharap agar setiap langkah kita diberkahi dan dipenuhi hikmah. Semoga rahmat dan salam tercurah kepada Nabi Muhammad SAW, suri teladan sepanjang zaman, juga kepada keluarga beliau yang mulia, serta para sahabat yang setia. Mereka telah menanamkan benih keimanan yang kini tumbuh subur di hati kita semua. Kisah kita bermula dengan seorang pemuda bernama Amir, seorang anak muda yang hidup di tengah hiruk-pikuk kota, namun hatinya selalu merindukan ketenangan dan kedamaian yang hanya bisa ditemukan dalam ayat-ayat suci Al-Quran. Hatinya dipenuhi keinginan mendalam untuk menyelami keajaiban Al-Quran. Setiap malam, Amir duduk di sudut masjid, membaca dan merenungi makna ayat demi ayat, merasakan getaran spiritual yang menenangkan jiwa. Suatu hari, Amir mendengar cerita tentang sebuah tempat istimewa, kota Al-Quran, sebuah kota kuno yang konon menyimpan rahasia-rahasia terdalam dari kitab suci. Di sana, para ulama dan pencari ilmu berkumpul, membahas makna-makna tersembunyi dan keindahan matematika Al-Quran. Dengan semangat yang membara, Amir pun mengemas bagnya. Ia membawa Al-Quran, sejadah, dan bekal doa dari ibunya. Setiap barang yang ia bawa menjadi simbol niat suci dan harapan besar untuk menemukan jawaban atas pertanyaan-pertanyaan yang selama ini memenuhi benaknya. Amir ingin menyelami lautan ilmu, mencari makna di sebalik angka 19 dan 114 yang sering disebut dalam kajian Al-Quran.
Ia ingin memahami bagaimana angka-angka ini bukan sekadar bilangan, tetapi juga tanda-tanda kebesaran Allah yang tersembunyi di balik setiap ayat. Namun, Amir juga menyadari bahwa angka hanyalah simbol. Kunci sebenar terletak pada tauhid, mengesahkan Allah, dan memahami bahwa segala sesuatu di dunia ini adalah manifestasi dari keagungannya. Ia ingin memperdalam keyakinan, bukan hanya dengan logika, tetapi juga dengan hati. Di tengah keheningan malam, Amir berdoa dengan penuh harap. Ya Allah, bimbinglah langkahku, permudahkanlah perjalananku, lapangkanlah dadaku untuk menerima ilmu-Mu. Jadikanlah aku hamba yang selalu bersyukur dan rendah hati dalam mencari kebenaran. Perjalanan ini bukan sekadar tentang angka atau pengetahuan semata. Ia adalah perjalanan spiritual, perjalanan untuk mencari kebenaran sejati, mendekatkan diri kepada Pencipta, dan menemukan makna hidup yang hakiki. Setiap langkah Amir adalah langkah menuju cahaya, menuju pemahaman yang lebih dalam tentang tujuan hidup. Mari kita ikuti Amir dalam pengembaraannya yang penuh makna ini. Bersama-sama kita akan menyaksikan bagaimana keikhlasan, ketekunan, dan doa dapat membuka pintu-pintu hikmah yang selama ini tersembunyi. Semoga kisah ini menjadi inspirasi bagi kita semua untuk terus mencari ilmu dan mendekatkan diri kepada Allah. Semoga Allah merahmati kita semua, memberikan kita kekuatan untuk terus belajar, dan membimbing hati kita agar selalu berada di jalan yang lurus. Amin ya Rabbal Alamin. Amir tiba di kota Al-Quran, sebuah kota yang penuh dengan sejarah dan keindahan yang memukau. Setiap sudut kota ini seolah-olah menyimpan rahasia yang menanti untuk diterokai. Udara pagi yang segar menyambut kedatangannya, dan cahaya matahari yang perlahan-lahan menyinari bangunan-bangunan purba menambah aura misteri pada kota ini. Amir melangkah perlahan, matanya terpaku pada keunikan setiap lorong dan jalan yang dilaluinya. Seolah-olah setiap batu dan dinding di kota ini ingin menceritakan kisahnya sendiri. Dia terpegun melihat keindahan seni bina Islamik yang begitu halus dan penuh makna. Dinding-dinding masjid dan bangunan dihiasi dengan ayat-ayat suci Al-Quran yang terukir indah. Setiap ukiran membawa maksud yang mendalam. Kaligrafi yang menghiasi ruang dalam masjid memancarkan ketenangan dan kebesaran ilahi. Amir merasakan seolah-olah setiap ayat yang terukir itu berbisik kepadanya, mengajaknya untuk memahami rahasia di sebalik setiap huruf dan angka yang tersembunyi dalam kitab suci. Langkah Amir seterusnya membawanya ke Pasar Nombor, sebuah pasar yang terkenal dengan suasana yang meriah dan penuh warna-warni. Di sini, pelbagai barangan unik dipamerkan, dari alat matematik kuno hingga manuskrip lama yang dipenuhi dengan angka dan simbol misteri. Suara para penjual yang menawarkan barangan mereka bergema di udara, dan bau rempah ratus memenuhi ruang pasar. Amir terpesona melihat bagaimana angka dan ilmu pengetahuan menjadi sebahagian daripada kehidupan seharian masyarakat di kota ini. Di tengah-tengah kesibukan pasar, Amir bertemu dengan seorang penjual tua yang kelihatan sangat bijaksana. Wajahnya yang tenang, dan matanya yang bersinar penuh pengalaman menarik perhatian Amir. Penjual itu menyambut Amir dengan senyuman mesra, seolah-olah sudah lama menantikan kehadirannya. Mereka berbual seketika, dan Amir merasakan seolah-olah penjual tua itu memahami apa yang sedang dicarinya. Angka-angka ini hanyalah petunjuk, kata penjual itu sambil menunjukkan tasbih 99 butir yang dipegangnya. Setiap butir tasbih itu diukir dengan teliti, melambangkan nama-nama Allah yang maha indah. Penjual itu menerangkan bahwa angka-angka dalam Islam bukan sekadar simbol, tetapi membawa makna yang mendalam dan menjadi panduan dalam kehidupan. Tasbih itu bukan hanya alat untuk berzikir, tetapi juga peringatan tentang keagungan dan kebesaran Pencipta. Seperti bintang di langit, angka-angka ini membimbing kita kepada keagungan Penciptanya, sambung penjual itu. Amir memandang ke langit malam yang dipenuhi bintang, dan dia teringat bagaimana setiap bintang di langit mempunyai kedudukan dan peranan tersendiri. Begitu juga dengan angka-angka dalam Al-Quran, setiap satunya mempunyai hikmah dan rahasia yang hanya dapat difahami oleh mereka yang benar-benar mencari ilmu dengan hati yang ikhlas. Kata-kata penjual tua itu membuatkan Amir teringat akan surah Al-Mudathir ayat 30. Di atasnya ada 19 malaikat penjaga neraka. Ayat ini sering menjadi perbincangan para ulama dan cendekiawan, kerana angka 19 membawa makna yang sangat mendalam dalam konteks wahyu dan penjagaan ilahi. Amir mula merenung, adakah angka-angka ini sekadar kebetulan, atau ada rahasia besar yang tersembunyi di sebaliknya?
Dia merenung, angka 19 muncul di awal wahyu, menandakan kepentingannya dalam struktur dan susunan ayat-ayat Al-Quran. Banyak kajian telah dilakukan untuk memahami keunikan angka ini, dan bagaimana ia menjadi sebahagian daripada mukjizat matematik dalam Al-Quran. Amir semakin kagum dengan kebijaksanaan yang tersembunyi di sebalik setiap angka, dan dia mula menyadari bahawa pencarian ilmu tidak pernah berakhir. Namun, Amir sedar, memahami angka semata-mata tidak cukup. Ilmu yang sebenar bukan hanya pada pengetahuan zahir, tetapi juga pada kefahaman yang mendalam dan keikhlasan hati. Dia teringat pesan gurunya, bahawa ilmu tanpa amal dan niat yang betul hanyalah sia-sia. Amir mula bertanya pada dirinya sendiri, adakah dia benar-benar mencari ilmu untuk mendekatkan diri kepada Allah, atau sekadar untuk memenuhi rasa ingin tahu? Niat yang ikhlas dan hati yang bersih adalah kunci untuk membuka pintu hikmah. Amir tahu bahawa untuk memahami rahsia angka dan ayat-ayat Al-Quran, dia perlu membersihkan hatinya daripada sifat riak dan takabur. Dia perlu merendahkan diri di hadapan Allah, memohon petunjuk dan bimbingan agar ilmunya menjadi manfaat, bukan sekadar pengetahuan kosong. Dengan penuh rendah hati, Amir berdoa, "Ya Allah, jauhkanlah aku daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Berikanlah aku ilmu yang mendekatkan diriku kepadamu. Jadikanlah aku hamba yang sentiasa mencari kebenaran dan tidak pernah berputus asa dalam menuntut ilmu. Bukakanlah pintu hatiku agar aku dapat memahami hikmah di sebalik setiap ayat dan angka yang Engkau turunkan. Sesungguhnya hanya Engkau yang maha mengetahui segala rahsia yang tersembunyi." Amir meneruskan perjalanannya ke jalan Muqatta'at. Jalan ini dinamakan sempena huruf-huruf misteri di awal beberapa surah dalam Al-Quran. Dia teringat surah Al-Baqarah yang bermula dengan Alif Lam Mim. Huruf-huruf ini menyimpan rahsia yang mendalam, hanya Allah yang maha mengetahui. Seorang ulama yang ditemuinya menjelaskan, huruf-huruf ini adalah tanda kebesaran Al-Quran, bukti ia bukan ciptaan manusia. Amir merenung, Al-Quran penuh dengan keajaiban. Ia menguji akal, tetapi pada masama meneguhkan keimanan. Dia berdoa, "Ya Bamtek, perkukuhlah keyakinanku. Jadikanlah Al-Quran cahaya dalam hidupku." Langkah Amir membawanya ke perpustakaan tafsir, sebuah bangunan megah yang berdiri kokoh di tengah kota, dihiasi kaligrafi ayat-ayat suci yang berkilauan di bawah cahaya lampu gantung. Setiap sudutnya memancarkan aura keilmuan dan ketenangan, seolah-olah mengajak setiap pengunjung untuk merenung dan mencari makna yang tersembunyi di balik lembaran-lembaran kitab kuno. Di sini, Amir mendalami tafsir Al-Quran, menelusuri karya-karya agung ulama terdahulu yang telah mengabdikan hidup mereka untuk memahami firman Allah. Setiap kitab yang dibuka, setiap halaman yang dibaca, membawa Amir pada perjalanan intelektual yang menakjubkan, mempertemukannya dengan pemikiran-pemikiran cemerlang dari berbagai zaman dan tempat. Amir membaca tentang angka 114, jumlah surah dalam Al-Quran, yang oleh para ulama dianggap sebagai simbol kesempurnaan dan keseimbangan. Ia merenungkan bagaimana setiap surah, setiap ayat, memiliki peranan tersendiri dalam membentuk keseluruhan pesan Al-Quran, bagaikan mozaik indah yang saling melengkapi. Seorang syekh tua, yang telah puluhan tahun mengajar di perpustakaan itu, berkata dengan suara lembut namun penuh wibawa, Al-Quran adalah lautan ilmu yang tak bertepi. Setiap kali kita menyelaminya, kita akan temui mutiara hikmah yang baru, yang sebelumnya mungkin tersembunyi dari pandangan kita. Kata-kata sang syekh membuat Amir semakin bersemangat. Ia menyadari bahwa memahami Al-Quran bukanlah perkara mudah, melainkan sebuah proses yang memerlukan ketekunan, kerendahan hati, dan keinginan untuk terus belajar. Setiap diskusi, setiap pertanyaan yang diajukan, membuka cakrawala baru dalam pemahamannya. Malam pun tiba, namun semangat Amir tak pernah padam. Ia terus membaca, menulis catatan, dan merenung di sudut perpustakaan yang sunyi. Ia tahu, memahami Al-Quran memerlukan usaha berterusan, tidak cukup hanya dengan membaca sekali lalu. Ia menyadari, perjalanan ini adalah perjalanan sepanjang hayat, menuntut kesabaran, ketekunan, dan yang terpenting, bimbingan Allah. Setiap langkah kecil yang diambil hari ini, akan membawanya lebih dekat kepada pemahaman yang hakiki. Dalam keheningan malam, Amir menengadahkan tangan, berdoa dengan penuh harap, "Ya Allah, bukakanlah pintu kefahaman kepadaku. Jadikanlah aku hamba-Mu yang sentiasa haus akan ilmu-Mu, dan jangan biarkan aku terhijab dari cahaya petunjuk-Mu." Dengan hati yang penuh kerendahan,
Amir berjanji pada dirinya sendiri untuk terus menggali khazanah ilmu, menyingkap makna, dan menjadi insan yang bermanfaat bagi sesama, sebagaimana yang dicita-citakan para ulama terdahulu.